Ada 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 2 4 orang kat atas. Ni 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 ni. Ada. Ye! Cepat je. Kau lah jalan, jalan dah. Dia turun way, dia turun. Babi. Dah masuk dah. Nyawa dia susu. Mana eh, tangga eh? Tangga. Ha ah. Eh, dah. Mana eh? Kaku. Freezer.
pintu meh. Pintu masuk meh, masuk. Dah masuk, masuk. Lekam, lekam. Okey, matikan. Kan. Aku dengar dia jalan tapi tak tahu kat mana. Dia tu. Ami ada? Ami flank? Boleh meh? Dia tak tahu meh? Rotation, rotation, rotation. Okay, meh tekan meh, tekan. Tengah, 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 tengah. Dah, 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 dah. Tak mati dia tu, kena dia.